Okey, tanya jika anda dah positif pregnant tapi anda takut jika sebelum ni ada histeri keguguran sebabnya rahim lemah. So kat sini cikgu nak suggest dua produk untuk pastikan anda punya rahim kuat untuk penempelan baby selama 9 bulan. So apa yang makanan yang perlu kita ambil? Okey, yang pertama iaitu protein. Protein ni kita tahulah semua sel-sel dalam badan kita ni memerlukan protein untuk dia memperbaharui sel. So bila sel tu diperbaharui, so sel tu kuat. Contoh dinding rahim kita tu lebih kuat untuk tampung baby selama 9 bulan. So kena minum ESP. Minum. So maksudnya di dalam bentuk cecair. So ada macam-macam resepi untuk sedapkan ESP anda. Okey. Dan dia tak rasa susu pun. So sangat-sangat baguslah. Okey, yang kedua iaitu Vitali. Okey, Vitali ni multivitamin. So kalau kita nak pregnant, so kita kena lengkapkan dulu nutrisi dalam badan kita untuk pastikan baby yang menempel dekat dinding rahim kita tu cukup kuat untuk tempoh 9 bulan. So macam mana dengan multivitamin ni daripada Syakli iaitu Vitali. So kat sini dua produk ni sangat-sangat bagus dan banyak testimoni yang pernah mengalami keguguran dan konsisten dengan dua produk ni dan alhamdulillah dah berjaya hamil dan dah melahirkan pun. Ada seorang customer tu dia TTC selama 2 tahun setengah, kemudian dia dapat inilah, dia macam keguguran lah 2 kali sebabnya doktor kata dia punya rahim tu lemah. So macam bila angkat berat sikit ke apa ke dia jadi bleeding dan sebagainya. So bila dia konsisten dua produk ni, dia sangat-sangat membantulah. So kat sini cikgu nak showkan jika anda juga orang yang sama, so consult dengan cikgu nak akan bantu anda untuk dapatkan dua produk ni. Dan mungkin anda ada masalah-masalah lain untuk kita add on, boleh juga. Dan cikgu nak akan suggestkan produk yang sesuai untuk anda, untuk masalah anda. Maksudnya dia tak semestinya akan ambil dua produk ni saja. Mungkin anda ada masalah yang lain untuk TTC, so kita akan bantu anda. Tapi dengan cara pengambilan yang betul. So daripada awal pembelian, kita bukan jenis touch and go. Maksudnya jual dan bagi cara pemakanan dan kita akan let go macam tu. Tak, kita akan follow up dulu sehinggalah contoh macam dia dah contoh ada seorang customer cikgu nak ni daripada pregnant, kemudian selepas melahirkan pun masih dia ambil set bersalin tu ataupun pantang daripada cikgu nak. So cikgu nak masih lagi guide dia. So kat sini macam dia bukan touch and go punya seller. So dapatkan daripada cikgu nak, cikgu nak akan ajar macam mana cikgu nak ajar student cikgu nak. So macam mudahlah kan, penerangan tu lebih detail daripada seorang cikgu. Okey, senang je, contact je cikgu nak di talian kat bawah ni. Okey, 01046241200. Kita jumpa kat WhatsApp nanti, okey?